Berjarah bercakap, belurih kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And hi everyone. Selamat datang kembali kepada episod kedua of Kurapak Podcast, where your monthly dose of insights and discussions from the heart of UNISA. Bersama saya, Kamalin Mastura, host pertama bagi Kurapak Podcast. Dan di sebelah saya, Assalamualaikum everybody, nama saya Zain. It's me again. Kembali kita kepada episod kedua of Kurapak kita ni. Kurapak Podcast. Today's topic is incredibly important and very significant. It touches on Palestine. So the main topic is shedding light on humanitarian aid and volunteering efforts for Palestine, exploring the impact and challenges faced by those on the front lines in Palestine. so mashallah. So today's topic macam a bit heavy lah for everyone kan. Macam it's about Palestine and everything. Tapi kan Zain, cuba dah tu, ada 3 seats di sebelah ni. Kosong. Kenapa yang kosong atau? Yang guest speaker for today. Okay, so maybe untuk tani, adakan guest speaker tani, bintang tani buat our magic kali ya. 1, 2, 3. Oh, di mana kan ni? Yo! Macam kenal. Macam kenal bis kita ni. Macam kenal. Sama. Bukannya UKMKS sama UKTS kan ni? Patut macam kenal je. Awak. Kan SKB sama kan ni? Okay, so everyone, this is our guest speaker for today's episode and the first guest speaker lah for Kurapak Podcast. So give a hand to Dura. Okay, so sebelum tadi dimulakan our podcast for today, maybe perkenalkan dari kali dulu for each of our guest speaker. So silakan. So, we start off from kiri saya. Siapa bis kita? Okey, nama saya Nur Fasah Hamid Ali Mawang. Saya adalah exco. No. Sana kan? Lihat kami saya. Lemo. Lemo benar juga kenapa pilih pilih kamu juga. Saya adalah exco unit kemasyarakatan dan kesukarelawanan Majlis Perwakilan Pelajar. Dan sebelah saya adalah Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amin Rifai bin Muhammad Suhaimin dan juga merupakan exco unit kemasyarakatan dan kesukarelawanan. Oh, sama kamu dua ni. Sama. Kamu geng lah. Enggak. Exco saja. Hanya sekedar exco saja lah. Business. Okey, di sebelah kiri saya pula. Saya pula. Ya, saya pula. Nama saya mau santai kan tadi? santai. Saya Muhammad Zahir bin Haji Ibrahim, merupakan exco unit keagamaan dan takbir surah Syafi'i PPU Nisa sesi 2023-2024. So all of our guest speakers sudah perkenalkan diri dorang and semua UKMKS and UKTS ada hari ini. Alhamdulillah. Apa ni bincangkan about Palestine and dorang punya respective units. Tapi sebelum itu, I think it's better untuk tanya ice breaking kali sikit Zuin. Untuk break the ice lah. To break the ice. Sana. I have a game pula untuk kamu. If kamu mau main. Kamu mau main? Game apa tu? Ya, namanya word association. Malin tahu? Association. So basically, I give out a word and then a second after, kamu beritahu apa that word associate dengan, you know? Okay. So sekiranya watermelon. Red. Red. Macam tu. Macam maksudnya yang macam Okay. associated dengan tu. Faham. Contohnya warna. Biasa kamu cakap 1, 2, 3 biru. Okay. Lepas tu kami lihat our analogy macam sama. Mesti samakan. Dia mesti sama. Ano kan yang ni macam repetitive ni? Macam macam warna biru. Lepas tu lagi sampai sama. Oh, semua sampai sama. Boleh lagi siap. Benar. Sampai malam ni. Sama baru berarti. Lepas sama lah. Sama lah. Walaupun sama, lintas sama. Okay. Rolling. 1. Excuse me, siapa yang sebut ni? Kami sebut serentak ah? 1, 2, 3. Sebut cerita. 1, 2, 3 sebut. And terus main game ya. Kalau kita Terus diam, main lagi ni. Awal-awal sudah dalam buku. Saya tahu.
Okay, start ready? Allah. Ready? Yes. Okay, the first word is Yunisa. Hijau. Itu sudah 3. Okay. Ngomong hijau. Ngomong hijau. Dorang bukan empat tu Aku sudah. mana cakap? Oh, janganlah sama semua. Okay, sorry, Kuning sorry. dia. Okay, second word, countries. 1, 2, Brunei. Sabar. Okay, sorry. Okay, Jangan semangat. sorry. Okay dah. Moving on. Yeah, word number 3. Word ketiga. Country lagi. Country lagi. Okay. Lagi sekali kan? Lagi Bawah sekali. dari bawah. Countries. 1, 2, 3. Brunei. Come on. Palestine. Malaysia. Siap pelan 7. Okay, nice. Okay, First sorry. player. Yang ketiga. Salah. Yang ketiga. Buah. Buah. Watermelon. Salah. Bandung. 3, 2, 1. Sikeri. Siapa tu? Kita sehaluan tadi semua. Yang keempat. Amin. 1, 2, 3. Juitam. Juga hitam katanya. Oh, aku dah fikir nama-nama apa. Terlalu lanjut. Aku tak cakap lelaki ke dah. Min lelaki. Okay. Last lah. Dah perfect ni bang. Ini last ni. Perfect ni. Baik mana tak? Aku yakin orang. Minuman. 1, 2, 3. Correct. Oi. Aku tak cakap hijau. Kenapa hijau tu? Baju hijau. Ganti colour. Oh, ada macam kat sini. Okay, so maybe itulah saja a short ice breaking session and then nampak kami semua dah sehaluan. Tapi dah apa-apa. After this, kami will discuss many things. Mudahan je kami dapat macam, keluarkan many ideas about the topic and semuanya. So, sudah habis tadi punya ice breaking session. Alhamdulillah, tadi tahu sudah dorang punya favorite colors, Yeah. favorite countries, apa dia. Yang dia sehaluan lagi ni kan? So, let's straight for habis. For the next part, mungkin the audience are intrigued lah apa UKMPS, apa UKTS. Mungkin dorang boleh explain lah further. Okay, dari namanya sendiri which is Unit Kemasyarakatan dan Kesukarelawanan. Our unit ni focuses on mengadakan and menghandle projek yang berkaitan dengan kebajikan kemasyarakatan lah. And juga kami memberi peluang kepada mahasiswa dan mahasiswi NISA dalam bersukarelawan. Pasal apa, macam yang kita maklum sudah, dalam NISA ni we have satu kewajipan sebagai mahasiswa-mahasiswi which is khidmat masyarakat yang termasuk dalam modul co-curriculum yang mana kita ni dimestikan untuk menghabiskan sebanyak 50 jam khidmat masyarakat sepanjang tempoh pengajian kita ni lah di NISA ni. And insyaAllah kami cuba sedikitlah dalam membantu student untuk menghabiskan dengan memberi peluang KM lah, khidmat masyarakat pada student situ. Masya Allah. Okay, so maybe kalau ada apa-apa macam our students of UNISA, kalau ada apa-apa pasal apa-apa boleh itulah rujuk kamu. InsyaAllah boleh. Yeah. So one of the units yang reliable in MVP lah. InsyaAllah. Okay, so since UKMKS sudah introduce their unit, maybe UKTS kaya lagi ya? Yes. Okay, UKTS. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. UKTS ni, tahu apa artinya dulu? UKTS ni. Unit Apa sebut? keagamaan dan Takmir. Rohanian. stop. Unit keagamaan dan takbir secara syafiqah. Nasib tahu. Satu itu masukkan dah. Personal. Okay. Saya tahu, tapi tadi accent macam Oh, sama. Okay, faham. Okay, unit keagamaan dan takbir secara syafiqah ni basically kami yang unit yang akan menghandle bab-bab majlis keagamaan lah di UNISA. Contoh macam ada majlis khatam Quran, majlis berzikir malam-malam, ada forum keagamaan sempena peristiwa Islam apa kan. And then unit keagamaan ni juga tidak jauh daripada seperti orang seperti mana orang tahu yang unit keagamaan ni selalu membaca doa di depan. Kalau ada majlis apa kan, sama mengetuai surah Al-Fatihah kan sebelum majlis. Dan juga since di belakang lepas unit keagamaan tu ada takbir surah kan. Takbir surah tu
kerajaannya lain lagi tu. Fokus kepada surau, macam mengadakan talaki, lepas solat asar sama solat maghrib. Kemudian kalau ada berzikir malam-malam memang di sana. So memang kamilah yang akan menghidupkan suasana surau untuk kedepan. Okay, so adalah jadi kita sini sebenarnya kalau in every Unisa event sebenarnya sama dengan KSKB. Maksudnya MC memang selalu invite orang. Ada kalau ada MC apa memang surah Fatihah Zul. Macam kadang-kadang tak nak dah jam dah. Okay, so mashallah. So both of our units sudah introduce orang punya job scope for each unit, and mashallah je lah dorang ada peranan dorang tersendiri. Memang unik lah, and dorang bagi impact yang besar ada Unisa. Okay Zain, and kamu juga alhamdulillah tadi kamu sudah explain apa UKMKS, apa UKTS, and alhamdulillah audience kami pun sudah tahu kali sudah apa their units all about. So I hope Unisa students yang lihat this podcast dapat agak kamu for reasons yang kamu boleh tolong dorang lah macam tu. Okay, so I think it's best if Tani dive into our topic for today, which is pasal Palestine Gaza. Sebenarnya kan kita lah juga, sebenarnya ada reason sebenarnya kan Zin. Ada reason sebenarnya kenapa kami combine both UKTS sama UKMKS for this episode. Pasal kamu ada connection untuk pasal Palestine Gaza ni for Unisa macam tu. So yatah yang kami akan dengar for this podcast ni. So adalah kan soal kamu lah juga. So kenapa kamu pilih this topic for this episode? Sama boleh bagi overview about situation di Palestine Gaza lah untuk our audience. I think from me, kami kan dari nama lah, kami ni kan Majlis Perwakilan Pelajar. So yang dari KMKS, so topik ni adalah satu topik yang sangat penting lah untuk kami sebab ia berkaitan dengan kami. So kami sebagai MPP ni sepatutnya ada satu platform untuk menyuarakan pasal topik ni. Sama sebab memilih juga topik ni, kalau dilihatlah dari segi kami itu macam dapat menyuarakanlah kami punya opinions pasal Palestin. Kan kami dah dapat menolong diorang secara fizikal, mengagar ke sana. So yang boleh kami tolong adalah dari segi macam mana lah dari podcast ni, secara virtual, secara digital saja. Sama sebab memilih topik ini juga kami sebenarnya kalau dilihatlah dalam social media yang WhatsApp kami sendiri, nampaklah kan selalunya kalau masa 7 Oktober tu kan ada konflik atau kejadian yang start yang bikin membuat dia drop lah macam tu. So macam masa tu viral lah kan dalam social media, banyak yang mempost repost apa tu. Tapi mungkin tani masuk ke tahun ni macam bikin kurang macam tu. Saya lagi nampak dari WhatsApp story tu macam mungkin kurang lah. So dengan platform ni kami dapat membagi constant reminder lah untuk semua orang supaya sentiasa ingatlah dengan Palestin. So lah macam tidak berkaitan dengan Palestin lah, macam more to hal duniawi. Tani boleh cerita tak macam bulat ya? Konsert, layar. Nanti bulan depan ni Jin ada konsert di Miri. Siapa? Belayar itu, and then belayar tu okay pelang. Okay. Apa sebenarnya? Trend yang lain lah. Fokusnya kacau sudah. Katanya benar tu Pasha yang aku cakap tadi pasal story dari nampak. Dia tak maksudnya pasal hal lain macam bula kan tadi, bula and so on juga. Macam dulu masa the first one yang Brunei tu macam apa ni trending dengan Palestin tu, semua ni macam semua story pasal Palestin Gaza. Ini macam kurang, mungkin kurang. Walaupun ada orang macam suarakan jangan kurangkan, tapi masih je kurang juga. I feel like orang treated yang Palestina tu as a trend dulu. Now ni yang in the trending hilang dia. Orang
makan McDonald's, makan KFC. Ya, sewa. Masih ada yang anda ikut, boleh pulang pilihan orang kan. Kayaknya kalau untuk macam ada perasaan belas kasihan itu, fikirkanlah satu mau kita ikut boycott ke apa satu. Tapi for me kan pelanggan bercakap yang saya tu indah jual andang dengan kesibukan sendiri jual, tapi ini untuk bukan peringatan untuk semua orang tapi untuk diri saya jual satu. And then Nice. Okay, thank you Pasha for your opinion. So, Amin, ada apa-apa itu tak boleh dikongsikan about this topic? Mengenai isu ni lah. Okay, basically tadi semua maklum memang barang ni ia bukan barang baru lah. Dari tahun berapa tu? The first serangan 1948. Lama sudah. 1948. So isu ni sebenarnya ia hanya orang timbul tenggelam. Sekejap dia hot, sekejap dia cold. Cuma mbak lah. Sekejap apa namanya? Turn dia pentingnya macam bila ada something happen, bertah kita nikan dia. And then bila ada apa-apa terlibat macam biasa saja. And then yang Zuin cakap tadi, ia jadi satu trend. Dia pelang salah sebenarnya lah kalau orang tu ikut trend. Ini salah tapi at a certain point ia kurang baik juga. Macam orang tu ikut-ikut saja lah. Tapi alangkah baiknya kalau kita ni melihat orang tu sebagai satu kesedaran diri lah. Macam kita instead of kita ni repost, cuba kita ni reflect arah diri kita ni juga. Macam kenapa aku repost lah, aku saja kah? Aku ni melihatkan yang aku caring Palestin kah orang. Tadi cuba relate lah dengan diri tadi. Macam ambil contoh tahun lepas bulan berapakah yang kita ditutup air semakaran. Masya Allah. Ini aku jujur ni POV ku lah. sama pelang. Alhamdulillah masa tu rumahku dah kena tutup karan. Dah tutup karan. Sama-sama. Ini cerita sikit lah sikit. Sekali masa tu aku bekon lah balik sekolah. Sampai aku post lah kawan ku apa juga. Aku bekon. Masya Allah. Show off. Sekali malamnya Allah bagi balasan. Dia belain rumah. Sekali aku lapar paksa aku ke kedai dah makan siap. Itu ibrahnya. Apa ibrahnya? Tadi lihat. Orang di sana berapa tahun orang dah berkaran dah belain sudah. Even myself berapa jam dah berkaran masa tu. Berbaing. Sampai I have to go mandi di Nisa pulang masa tu. And bila barang itu terjadi diri sendiri, bertanya sadar sebenarnya. Macam selamanya aku repost, aku share, aku forward. Tapi rupa-rupanya nadawah. Dan ya pasal hati kita ni bang. Macam kesedaran diri lah, self-awareness. Macam repost. Tapi kita ni kurang pendedahan diri kita sendiri. Macam itulah, self-reflection itulah. Itu gunanya kita ni mengambil pengajaran daripada setiap apa yang terjadi dalam diri kita ni lah. Especially di Brunei ni. Ni kadang berkelahi sedikit, bukan bilang berkelahi itulah. Macam mungkin ada berkelahi sama kawan kah, jadi perkara besar. Orang berkelahi sana semaskar cerita sampai luka. Ini kadang ni aku pun sendiri terasa juga macam apa dia tu cucok something ke apa lah. Sekali aku tiba-tiba terklik dah kok berarti cucok ni kan ikut berperang di Gaza. Contoh. Dan itulah juga sedaran pasal makanan lah. Macam kita ni sini sebenarnya dah cukup makan lah. Ini bukan kembangnya diri tapi self-reflection lah. Even kadang me myself di Brunei, di rumah, kadang datang ke tempat orang, kadang datang ke negara orang macam jom makanan ya. Jom makanan ni. Tapi rupanya di rumah tu alhamdulillah. Sebenarnya nikmat dah sudah. I'm not saying that aku menerima nikmat tu banyak, tapi aku rasa cukup lah untuk hidup lah di rumah tu. And itu juga apa yang tadi patut rasa lah sebagai geng tadi, saudara tadi di Palestin lah. Masya Allah. Geng, kira Saudara. yang di Palestin. Macam diorang, kasihan lah. Dipikirkan, jarang banget orang akan merasa makan nasi tu lah. Benar. Macam kadang, aku melihat dari IG ya, Anika yang masa diorang akan makan daging sama nasi tu. Kasihan lah. Kasihan macam, kita ni tiap hari makan nasi sini. Ada nasi komplain. Diorang sana dapat roti pun syukur sudah. Dapat Air pun tak payah. Air. Ada satu video tu pernah nampak aing lupa wah. Aing lupa bayar ambil. Macam
kita pasal tadi apa ni orang like everything apa For granted. itulah macam tapi kita ni indah menyalahkan je lah orang yang indah mempost pasal Palestin pasal kita ni indah tahu Tahu apa. effort masing-masing. Mungkin orang yang mempost setiap hari siang malam orang lain berdoa. Mungkin saja Indah mempost. Tapi yes, dapat istakah. Tadi dah tahu lah amalan masing-masing. Itulah tadi lebih judge and masing-masing dengan kerajaannya sendirilah dia orang. Yang penting kita ni cubalah membagi kesedaran. Salah satu antaranya sebenarnya keputusan ni lah. Macam tadi gunakan media ni arah kebaikan. So, apa tu namanya? Kalau kita ni nampak post orang spam Palestin, dia tak kena judge. Macam sebenarnya dia tu. Dan juga pasal kita ni dah tahu lah mana satu post yang di share-nya tu boleh jadi titik perubahan orang lain. Macam contoh, itulah aku lihat post kawan aku lah. Tiap hari yang post Palestin, tapi kadang banyak tau, kadang postnya pasal orang, kadang postnya pasal orang dah makan, kadang postnya pasal askar. Kadang kita tidak tahu which benda tu yang boleh bagi kesenaratan ini. So that's why sama-sama kita memiliki kibar dalam barangan ini, jangan pandang ringan. Salah apa orang pun saudara Islam tadi juga apanya Nabi-nya kalau Musliman ni umpama masuk ke badan terus apa biasalah kalau satu sakit yang nota lain anu je besar-besaran sakitnya. So itulah bila kita ni rasa kita ni orang sengsara sana. Okay, mungkin kita ni dapat relate tapi kita ni boleh merasa simpati lah sekurang-kurangnya orang tu. And kirimkan doa dan sedekah. At least we can do lah semua tu. Okay. Sharing for me lah. Masya Allah, such a macam deep waters. Obviously akan ada kan. Thank you lah. Pasal tu. And then kan tambah je sikit yang pasal post-post story tu juga. Sana anu aja, sana. Walaupun orang tu macam post story apa, tapi tadi dah tahu niatnya tu untuk macam ya post Palestin aku follow macam tu supaya untuk ia famous ke saja. Ada orang in the post tapi ia doa and then ia tahu macam tabung apa. Ada lagi okay daripada macam ia post tapi just untuk semua orang like saja macam tu. Itulah one of the things. You know tu. Tapi kan we're not saying jangan post. We're just saying usai niat. Usai niat. Luruskan Betul. Okay, maybe Zul kali ada some opinions on kenapa pilih topik ni. Dari point of view UKTS. Dari Tuan UKTS lagi. Tadi Tuan UKMKS macam Tuan UKTS dia tadi tu. Campur. Yang dah semua. Sudah dibincangkan. Okay. Tapi maybe ada yang akan ditambah. Mau je tahu apa pendapat di sekitar. Poin sudah diambil pula. Okay. Memang terfikir sudah perkara tu tapi apalah, credits to them lah. Okay lah, ada sekarang soalan lain boleh jawab. Okay. So in UNISA ni ada pelbagai jenis activities yang kami dapat buat. Tapi in regards to Palestine, apa saja dapat mahasiswa atau mahasiswi buat di sini di UNISA? Boleh Tuan Zul explain? Tu ada. Kalau saya sendiri, saya lihat lah apa yang orang buat di UNISA ni sebenarnya banyak Palestin. It's one of it. Kalau ada UKTS sendiri, kami pernah ada buat solat hajat lah untuk orang di sana. Ya, sambil itu kami bacakan dalam doa hajat tu kami bacakan doa kunut nazilah juga. Kami campurlah untuk memberi kemenangan dan kemudahan di sana. Dan juga kalau ikut fakulti ni rasa banyak lah di sana. Macam kalau ni kewangan Islam kan, orang ada buat orang buka bisnes dan bisnes itu hasil daripada orang jual tu orang sumbangkan untuk saudara kita ni di Palestin. Kemudian ada lagi yang as a whole UNISA kami ada buat event masalah tu lah. Event from UNISA to Gaza kami From UNISA for Gaza. For Gaza. For Gaza. Yes. Okay, kita di sana kalau apa yang saya lihat sebenarnya saya in the expect ramai yang datang. Benar. Ataupun auditorium itu penuh. Sampai ke belakang. Sampai ke belakang kan. Sampai tempat lelaki itu pun bercampur semua bini di belakang kan. First time tu penuh. First time benar. Dan yang membuat persembahan apa tu pun semua
menyucuk ke dada lah. Oh, benar. Terasa lah apa yang orang sampaikan itu. Kalau dari Yunisa, Saya lah juga yang yang event itu lah, sebab dia punya event itu bukan saja dari pertandingan kan, tapi ada dorang buat simulation. Benar. Credits lah tu dari Al-Qudwah sama PKL. Saya lah dari masa saya masuklah dalam simulation itu, terasalah juga sedihnya. Macam mendengar bunyi speaker tu, macam terasa di sana masa tu. Kalau ramai orang menangis pulang sudah. Tapi ramai orang masa tu menahan nangis lah. Masa jelas tu. Di saya lah juga, and banyaklah dorang punya hasil lah juga dorang apa tu bagi ke Gaza gitu. itu ada kemudian yang board besar untuk orang tulis-tulis. Sana berispat lah. Kira ramai yang membacakan, ramai yang bagi kata semangat untuk bits. Internet tu. Kira untuk Disney saya balik. Okay. Ya, ada doanya tu orang membaca, bukan dia seorang membaca kan. So dia tahu doa siapa yang makbul lah. Dan juga pada kebanyakan. Oh benar, membaca dari sana tu dapat reflect lah pilihan ni. Dan mungkin juga tadi boleh buat adaptasi lah dalam solat tadi. Atau seorang-seorang ni pun sama je. Tadi. Itu anak tu personally lah. Yes. Benar. InsyaAllah. Kalau Fasha dan Amin, kamu ada your own opinions pasal benda ni? Regarding Yunisa tu, Yes. Ataupun apa yang students UNISA ataupun the public boleh buat for adalah our brothers and sisters in Palestine. so Yunisa I think sudah covered by Zul tadi. You sudah mention macam apa Yunisa for Gaza tu lah. I think for public tani boleh teruskan lah. Banyak orang kehidupan masing-masing, tapi at the same time tani lah juga masih mengekalkan awareness kita ni era situasi sebelah sana tu lah. Macam jangan kurang derma lah, especially macam yang Fasha dah sebut tadi, payah kan physically ke sana. So insyaAllah mudahanlah dengan sekecil-kecil bantuan kita nanti Allah terima dan sampailah juga ke sana. Mudahan diuruskan dengan baik lah dan sebagainya lah. Dan mudahan juga sedikit dapat mengurangkan beban orang. Itu banyak betul tidak sustain lah. Kalau tadi kan menderma selalu sana mesti orang sama-sama apa orang sebutnya mesti sama-sama berganding bahu lah orang, tapi Allah Alam macam mana istilahnya, but insyaAllah we'll figure it out lah nanti in the future macam mana. Allah mandi boleh lah tadi tolong sana, tapi dia senang lah. Even kalau kacang pasal askar pun dia senang juga. Misal macam contoh kita ni ada deploy askar ke Lebanon lah. Ada kan yang ada UN askar kita ni ke Lebanon, ataupun actually aku dah dengar dari kawan yang askar, dia senang lah caranya, macam dia senang lah yang penting bukan dia suka-suka lah kan sana, apalagi Memang ke dia mesti Palestin. berperang. Memang dia suka-suka tu. Benar lah. And apalagi kalau kan ke Palestin dia orang yang memang kalau beli orang hangat sudah barang tu, itu Allah Alam lah, believe itu Allah siap macam mana urusan in the future. Yang penting kita di sini stay stay orang semangat, jangan luntur semangat tu. Saudara kita ni sana, jangan give up lah orang. Ini yakin lah insyaAllah one day Palestin orang will be feel insyaAllah. Itu doa yang baik lah. Apapun akhirnya terlihat tahu, apapun doa-doakan lah saya. And maybe the public boleh macam yang disebutkan tadi, memang mudahnya mengadakan awareness down. Sekecil-kecil usaha macam itu yang jualan and then profitnya bagi ke sana. Mungkin why not kalau ada orang-orang yang berjual di sana yang ada small business why not habis kita sendiri initiate lah, mungkin boleh bawa kawan-kawan business macam initiate satu projek macam buat jualan amal lah, jualan amal untuk miskin cuma tu. And jangan kita nilai lah sikit usaha tu sebenarnya sikit. Sebenarnya sikit atau yang banyak tu sebenarnya. Ini orang
jadi sikit lah tu jadi banyak macam tu lah. So itulah mungkin orang public boleh lah initiate something lah yang macam disebutkan tadi lah. Okay. Tapi benar tu apa yang Amin cakap tadi. Sebenarnya indah susah ataupun senang saja benda dia akan create awareness. Macam walaupun bukan pasal jualan ke apa, macam everyday life pun boleh macam tadi ingatkan pasal Palestin tu. Macam Bercerita saja. cerita ke macam cakap ke saja. Jangan terlepas dari percakapan tadi pasal Palestin tu. Doakan situ. Even macam let watermelon, macam carry to everyday, macam kamu lihat sini kan ada bantal, ada tu pasal kalau carry to everyday orang lihat pun macam terfikir terus pasal tu. Even the smallest things, macam kamu carry animal pin ke apa pun orang pun macam Teringat tu. boleh tinggal tu. Jangan saja completely off the radar lah pasal Palestin Gaza ni situ. Senang sikit, senang saja. Apa tu macam orang Brunei, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Terus tu. Okay, so maybe kami kan the end of our session kali sudah macam ni kan such a heavy topic tadi. Tapi sebelum kami habis end our podcast tadi, maybe each of kamu dapat kali bagi nasihat kepada our audience, macam apa yang kamu mau sampaikan, apa yang kamu macam rasa patut di-implement orang ataupun orang patut buatlah for Palestine. If kamu ada nasihat, silakan. Maybe start dari Fasha itu. Okay, boleh. I think for me, benar tu yang tadi sikit-sikit mungkin macam walaupun sedikit tadi punya usaha untuk mengingati pasal Palestin ni, macam contoh doa kunut nazilah, nak payah macam walaupun payahkan repost ke, macam kan kadang ada orang sibuk sampai dah buka phone apa atau apa. Mungkin ada yang sibuk semua tu. Tapi mungkin kalau nak dapat dari repost apa tu, boleh baca doa saja ataupun sembahyang ataupun mengingatkan orang sejak mengingatkan orang. Sebelum cerita tu. Bercerita macam at least tani tahulah updates pasal Palestin, macam apa kejadian di Palestin atau mungkin apa pandangan orang terhadap itu macam tu. Sama I think satu adalah saya ada lihat lah dalam social media masa tu macam tersentap lah jauh rasanya. Dia cakap apa yang kamu kan buat kalau di akhirat nanti kamu nak buat apa pasal Palestin macam tu. Macam apa yang usaha yang kamu buat untuk Palestin, macam tersentap lah masa tu, macam benar je kenapa aku nak buat untuk Palestin, macam at least adalah macam walaupun sedikit, yang penting ada usaha tadi untuk membantu Palestin itu. Macam bukan secara fizikal tapi secara digital tu menderma doa yes itu. Itulah my nasihat for everyone gitu. Kira macam one of the things yang kita ni perlu ingat yang dalam di akhirat nanti kena tanyalah apa yang kita ni buat untuk awak. Kira itu kan our macam saudara dan saudari, tapi tadi macam in the macam turn a blind eye lah. So tadi itu perlu tadi ingatlah juga. Thank you Fasha for that nasihat. Yang penting, there's no such thing as sikit. It's too small that Everything matters. Yes. Betul. Amin, bagaimana dengan Amin? Boleh Zul lah tu. Okay, bagaimana dengan Zul? Gentleman juga. Kan mau akhir. Saya nasihat Nasihat. tambah sekali lah. Okay. Jadi sama-sama berbanyakkan istighfar tadi juga. Atau maybe bagi kamu. So pernah ada satu kisah mengenai Imam Ahmad bin Hanbal. Dia pernah, not sure lah, dia ingat lah dia dari mana, tapi ada dia macam terasa dia akan pergi ke satu tempat. Lepas tu, kalau yang tahu lah, dia akan ke satu tempat ni lah, tapi dia tahu kenapa. Kali dia galah tempat itu, and then sampai dia di tempat itu, dia akan berehat lah di masjid atau akan tidur apa di sana. Kali di sana orang di masjid itu menghalau ia pulang. Kira dia boleh lah dia berehat di sini tempat ibadah. Kali dia mencarilah tempat untuk tidur untuk semalam. Semalam. Kali
kira tunggu tiba ada tu seorang ni offer tempat tinggal, which is yakni kerajanya membuat roti. Itu tu. Lepas tu sampai ke rumahnya tu Dia bertanya pasal Hello. belum Dia sampai Elliot since dia menetap di rumah tu, masa yang membuat roti ni, dia buat roti lah. Tapi sambil dia Membuat buat roti tu, tu, dia beristighfar. yang agak Dia adalah dia adalah apa ni, Imam Ahmad bin Hanbal ni. Tapi macam tu ditanyakan je lah, nak buat habis kita buat macam mana ni, dalam masa kendala lah. Bagus Sekalinya yang pembuat roti tu lah beritahunya, sejak ia mengamalkan istighfar ni, ada satu pun doanya ataupun permintaannya yang indah makbul kecuali satu. Which is satu itu berjumpa dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Di sanalah kalau bagi kami mungkin dengan memperbanyakkan istighfar itu one way of tadi dapat menetahu doa kita ni dah makbul selama ni, pasal kami kurang beristighfar dan sebagainya. Pasal istighfar ni kan istilahnya mencuci hati yang busuk kan. Itulah. Dan macam biasalah memperbanyakkan doa untuk saudara-saudara kita ni yang berada di Palestin tu. Kalau indah terdoa pun baca doa kunut pun boleh, doa pulang je. Doa kunut kalau dah hafal yang panjang tu pun, yang pendek pun memadai. Sebab itulah jangan langsung dah mampu buat semua, jangan tinggal semua. Tapi Masya Allah macam that's something yang mungkin banyak orang terlepas pandang. And then thank you Lazul untuk macam menasihatkan macam the audience and semua orang situ. Macam maybe orang macam Allah maybe selama ni in the tempat open pasal kurang istighfar. So itu maybe one of the things yang Allah dapat menyentuh banyak hati lah je. Okay, last but not least, Amin Rifai lagi. Macam sedikit pesanan lah, InsyaAllah aku mengambil daripada lesson apa yang sudah dikongsikan awal tadi lah, dari cerita aku sendiri tu. InsyaAllah mostly pasal bersyukur and appreciate lah. Macam kita ni mungkin selama ni kurang bersyukur Allah, macam nikmat yang semua dibagi oleh kita ni. Tapi instead kita ni orang lupa sama dia sadar diri macam angkuh semua tu. InsyaAllah sedar diri. Tapi bila kita ni lihat situation orang sebelah sana, macam bertanya sadaran betapa privilege kita ni selama ni. And itu juga kita ni insyaAllah banyakkan bersyukur lah pasal ni dengan apa yang kita bagi, and try to appreciate orang sekeliling. Kalau sana mana kita tahu family kita ni hari ni kelai, tahu esok Allah dalam syahid. Satu lah contohnya. Even pernah dengar sendiri one student kita di sini, student sini Unisar. Aku dah dengar kabar juga macam last weeknya or bila rumahnya sana kena bom. Ada toko dah dengar tu macam maksiat lah. Macam depan terlintas di pikiran bah. Bahkan student macam tadi rumah tadi kena kacau macam tu. Kita tadi sini ni syukur. Even kalau student tadi pun orang tadi yang belajar di luar, tadi kan dengan kabar semua tu lah. So kesian lah orang macam tu. So we try to appreciate more lah. And appreciate juga kepada pejuang-pejuang Gaza tu lah. Macam terus doakan doakan kekuatan dorang benar-benar istiqamah dan sebagainya. Especially kepada jurnalism yang ada sana. Masya Allah. Dorang ni pun orang berbakti lah juga. So dorang tayang mengorbankan nyawa. Internet data mungkin aku menyampaikan berita tu. Pasal dorang sana limited kan, tadi dah tahu lah connection macam mana sana. Aku dah pernah sana. Tapi tadi tahu dari dorang saya tu. Tapi dorang pun banyak terkorban. Itu juga. Dorang korbankan dorang saja untuk menyampaikan arah kita ni. That's why kenapa kita ni mengambil iktibar semua tu. Macam senang-senang saya cuma tu lah. So why not ambil pengajaran saya lah dari everything yang ada di sana tu lah. Walaupun dorang punya hardship tu terlampau heavy lah. Tapi
betapa kuat iman dorang tu. Betul. Dorang masih macam kuat bertahan. Masih betul. Iman dorang tu Kuat. no limits lah. Benar. Tidak goyang. Benar. Bukan macam kalau tadi baru sedikit baru sudah goyah iman tadi satu. Kalau bantah yang macam Amin cakap tadi pasal Karen. Sudah jauh Baru rasa tu. Viral dah. Baru Karen tutup apa? Benar. Dia tu baru tinggal lah lepas baca apa tu story orang nyanyi untuk mengingatkan orang Palestin. Tersentap je benar je. Astagfirullahalazim, kenapa dia terfikir pasal itu awak? Tapi kadang barang macam tu ada je orang yang mengarasi je hanya atau Palestin apa kau biasakan sebatan ni. Mana atau benar tapi jangan tani deny the fact. Benar pula. Ia memang fakta aja untuk anda tahu kan mungkin tani lalai repost saja tapi dah ada rasa. Kali why not Allah bagi satu hari untuk merasa. Ini rasa. Ataupun Rasa ada bukan lain lagi gitu. masih sikit benar tu tadi merasa. Baru sikit tu. Sudah Masih ada dapat tani apa namanya? go through bah. Masih dapat. Dalam karan pun masih nyaman tidur. Sana dalam karan nyaman tidur hingga macam tu. Mikirkan pasal bom lagi, bom lagi apa. Ini lagi. Dah lagi tahu tutup keran tu berapa jam juga jangan. Itulah saya. Ada mungkin ada yang lebih sehari. Mungkin ada. Tapi dorang itu dari tahun berapa sih dah? Cuba tadi fikirkan lah. Benar. Sama kan add-on juga. Tapi thank you Amin for the nasihat tadi juga. Tapi kan add-on juga. Kan benar tadi yang Amin cakap. Benarnya yang cerita pasal Palestina ni dari tahun berapa tadi? Sudah 1948 sudah. Sampai ni 2024. So jaraknya batang. Tapi yang bagi sedihnya lah sikit. Benarnya kan benda tu dari awal sudah. Tapi just because masa ni yang bikin drop baru orang macam macam tu baru macam heboh. Tapi macam sana patutnya dari awal sudah. Sebelum benda ni terjadi benar sampai macam ni mesti tani macam as kita ni sana mesti macam mana pasal dari awal sudah. So itulah dia yang sedihnya juga. Andang punya tu pasalnya ada this one quote, they are forgotten until they are needed. Sama je apply to humans. Apa tu tadi je lah. Yes. Kalau faham bisa. Oh my god. Okay, Alhamdulillah Zain. That's the end of our episode 2 for Kurapak Podcast, which is Alhamdulillah, thank you Jo for Fasha, Amin and Zul tadi for being our guest speaker and sharing such insightful macam experience sama discussions about their respective units and juga our brothers and sisters in Palestine, Gaza. To summarize sedikit lah apa yang dorang bincangkan tadi. Tadi Zul ada cerita tentang the importance of istighfar. And then Amin ada cerita dengan Fasha yang everything matters walaupun dia sikit atau banyak. It all counts at the end of the day. To summarize sikit apa yang Nora cakap tadi. So Zul ada ingatkan tadi untuk istighfar tadi. So ini just a reminder lah sejak. So jangan lupa istighfar kerana itu boleh memapulkan doa tadi juga for our person, for our brothers and sisters in Palestine, Gaza. And then ada je tadi Fasha cakap tadi. Kita ni jangan kurangkan bercakap and jangan ingatlah daripada our mouths atau pasal Palestine Gaza. So every small things matter, every little thing. So itulah jo. And then kita ni as a person tadi mesti luruskan our niat lah macam tu. So it all comes from ourselves. So kita ni dapat reflect lah diri kita ni sendiri. So that's all that we have. So, and a big thank you to our listeners for joining us on this important journey. If you found this episode insightful or interesting, don't forget to share it, subscribe. And then since this episode is macam kita ni kan create awareness or raise awareness pasal our brothers and sisters in Palestine Gaza, so don't forget to share this episode around now. Let's continue the conversation. Let's continue the conversation. From the river to the sea, Palestine will be free. Don't forget to subscribe. Don't forget to comment. Like and share. Stay tuned for the next episode. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. It's me again. Kembali kita pada episod kedua of Kerabat Kita Ni. Salah. Kerabat Kita Ni. Podcast.
Salah, Kerapat Podcast. Sama baru berani. Supaya sama lah.